Okay, alhamdulillah hari ini kita ada majlis perasmian penutup Pencipta 2022 yang telah berlangsung daripada 1 hingga 3 November. So alhamdulillah ianya dapat dilaksanakan dengan baik. Seramai lebih kurang 433 lah penyertaan daripada semua IPTA, IPTS, College Community Polytechnics dan juga sekolah-sekolah lah yang terlibat sama. Dan penjurian telah dilaksanakan selama 2 hari. Dan hari ini kita telah menyampaikan anugerah ataupun hadiah kepada 10 kategori lah pemenang, iaitu pemenang pada kategori ikut pada Pencipta 2022. Dan juga kita ada satu anugerah Best of the Best Award kepada pemenang yang terbaik. Dan hari ini majlis telah dirasmikan oleh Datuk Dr. Zabri, TKSU Kementerian Pengajian Tinggi lah. Dan semua pelajar-pelajar dan peserta juga, kita catatkan lebih kurang 6,000 orang lebih lah yang telah datang daripada 2 hari bulan hingga 3 hari bulan. Pencipta ni objektif dia yang pertama adalah untuk membuar-buarkan teknologi dan inovasi yang ada di universiti. Dan hasil pada observation kita, ramai pihak industri yang telah datang kepada Pencipta ni, dan juga SME-SME yang sekitar Kelantan ni yang turut hadir sama untuk melihat inovasi terkini yang dihasilkan oleh pendidik kita di universiti. Harapan kami selepas Pencipta ni ialah produk-produk yang telah dianugerahkan Gold, Silver dan Bronze ni dan juga Best Award ni terus ke hadapan untuk mencari dana-dana baru dari segi pra-pengkomersialan dan pengkomersialan. Sebab tu kita ada rakan kolaborasi daripada MOSTI lah. Sebab geran pra-pengkomersialan dan pengkomersialan ni datangnya daripada pihak MOSTI. Dan juga kita harap pihak industri yang telah datang ke Pencipta ni akan terus berhubung dengan pihak universiti untuk kolaborasi seterusnya lah, untuk memasarkan produk-produk yang telah dipamerkan. Nama saya Jidon daripada Fakulti Kejuruteraan Universiti Malaysia Sabah, dan kami telah memenangi menggunakan produk yang bernama Integrated Solar Dryer atau InSolar. Ini merupakan kerjasama antara Universiti Malaysia Sabah dan juga Universiti Malaysia Kelantan. Dan inovasi kita ini telah dipasang di tempat di mana kita telah membantu usahawan ikan bekok. Dan kita sangat berbangga sebab usahawan telah menikmati manfaat daripada mesin yang telah kita pasang di kampung Tubat. Dan bukan setakat di Kelantan, mesin ini juga telah memberi manfaat kepada usahawan di negeri Sabah, juga di kawasan Penampang dan juga Kota Belud. Okay, projek ini terdiri daripada kerjasama antara UMK dan UMS dan kolaborasi yang ahli kolaborasi Profesor Dr. Arham dan juga Profesor Madia Dr. Anam, Dr. Mazlan dan juga beberapa rakan lain, Dr. Sariza Mamat daripada UMK. Dan bersama saya adalah penyelidik kita Dr. Adeline Tan yang merupakan pelajar kita dalam projek ini. Kita sangat gembira, berbangga sebab titik peluh antara penyelidik UMS dan UMK telah mendapat pengiktirafan dalam pertandingan Pencipta ini, dan kita berharap pencapaian kita ini akan membakar semangat penyelidik agar terus cemerlang dalam menghasilkan inovasi yang memberikan manfaat kepada komuniti di luar sana.